Kerajaan meluluskan RM200 juta ringgit tambahan peruntukan khas untuk menangani COVID-19. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul, Tengku Abdul Aziz berkata ini menjadikan jumlah baharu peruntukan khas bernilai RM1 bilion. But we will continue. I'm not saying that this is enough, but this is, I think, adequate for today. But as you can see, it's very dynamic. From 800 now is 1 billion, and we hope that if things are under control, improves, then we will increase. But whatever it is, we will increase if the need arises. Peruntukan berkenaan akan digunakan bagi meningkatkan kapasiti unit rawatan rapi dan katil. Ia melibatkan hospital kerajaan dan pengajar universiti selain menyediakan hospital Medan Mindef. Peruntukan turut diagihkan bagi membeli peralatan, ubat dan bahan guna habis yang berkaitan. Kerajaan juga akan melantik pegawai perubatan secara kontrak termasuk pesara untuk membantu tenaga kerja sedia ada.